ini hijrah, penghijrahannya dari alam ruh, hijrah dunia. Berapa lama? Ikutlah kontrak dengan Allah yang kita pun tak tahu. Ya, ada 100, kebanyakannya 60, 70. Itu umur umat Nabi. Ada yang kurang, ada yang tak sampai pun setahun. Ya. Tinggal lepas anak saudara jiran kami lahir, berapa menit meninggal. Saudara sekalian, yang kita ungkap selalu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang dari Allah, kita kembali pada Allah. Itu kan hijrah kan. Dari sini kita akan hijrah ke alam barzakh, yang disebut kita datang dari Allah, kita kembali kepada Allah. Kita faham tak? Apa makna kita datang dari Allah, kita kembali kepada Allah? Semua orang tahu kan? Semua orang tahu kita akan kembali kepada Allah, betul? Tapi tak semua orang berusaha. Macam tadi lah, kau tahu tak kau ni menuju pada Allah? Tahu. Kau tahu tak kau ni nak mati? Tahu. Tahu tak kita akan kembali pada Allah? Tahu. Berusaha tak mencari jalan kembali pada Allah? Inilah kita cari seorang sahabat. Sahabat yang lama terputus hubungan. Pertama kita cari apa? Kok ada nombor telefon dia, carilah nombor telefon dia, handphone yang lama cari, tak ada. Dan cari apa pula? Alamat lah kan. Mana rumah dia? Kita cari Allah di mana? Nomor Allah apa? 244 34 lah kan? Ya deh. Kalau nak telefon Allah 244 34, betul? 244 34 tu apa? Siapa tahu? 2 subuh, 4 subuh, 4 asar, 3 maghrib, 4 isya. Itu nombor telefon Allah. Kalau kita dial nombor tu sampai. Masalahnya kurang satu nombor. Nombor apa kurang? 2. Kita pun call 4434. Ada jawapan. Nombor yang ada dial tidak dapat dihubungi. Ataupun lebih dasar lagi, nombor yang ada dial tiada dalam perkhidmatan. Ambil kau. Baik, dah tak tahu nombor telefon, dah cari rumah dia. Cari rumah kawan kita, di mana rumah kawan kita? Nak cari juga, pergi kampung tu cari rumah dia. Berapa ramai kita yang selalu tak dapat dial Allah sebab nomornya kurang. Dan berapa ramai kita tak berusaha untuk pergi cari Allah di rumah Allah. Saya terus cakap dengan hijrah sajalah. Hijrah menuju Allah bermula dengan kita melangkah kaki ke rumah Allah. Ini jalan pertama. Ini langkah pertama untuk kembali kepada Allah. Saya minta maaf lah, mungkin dalam kampung, dalam taman ni, dalam apa namanya ni, taman apa namanya ni, Seri Kembangan lah ya. Seri Kemboja. Ada tak anak Korea Surau Sabas ni yang tak pernah pijak kaki ke rumah Allah ni? Ada tak? Bilal? Ada tak? Ada Pak. Ada. Kita cek di Kepung pun, Masjid Faizin tu ada anak Korea tak pernah pergi. Dia tak tahukah ini akan kembali pada Allah? Kenapa tak berusaha untuk reki jalan pulang kepada Allah? Itu yang kadang-kadang dia tersesat jalan, tak jumpa jalan kembali. Akhirnya tak sampai. Dia mudah disesatkan oleh syaitan. Di saat nazar, dia tak tahu nak ke mana. Sebab tutup dah. Bateri saya habis. Saya bawa power bank pun rupanya bank yang sudah bankrupt. Allah, tak guna punya bank. Saya ingat boleh habis orang yang pakai bank ni. Ada tukar bank. Saudara, ya. Sebelum kita pergi, tiba saat kita pergi menuju Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, reki jalan kembali pada Allah.
langkah pertama. Saudara yang datang malam ini, datang tiap Jumaat, datang tiap waktu, saudara membiasakan diri untuk pergi menuju Allah. InsyaAllah tuan-tuan, mudah. Bila mati besok, senang. Kenapa? Kita dah tahu jalan mana nak tuju. Saudara, kalau itu kita boleh faham malam ini, maka terjawablah persoalan, ada apa di masjid ini? Ini rumah Allah. Kita nak bermesra dengan tuan rumah, nak duduk lama-lama di sini. Kita pergi rumah kawan kita, ada rumah tu, kita 5 minit pun kita baliklah cuma orang rumah kita, baliklah kan. Tapi di tengah rumah kawan kita, hambur 3 jam tak nak balik kan? Ada kan? Apa yang buat beza tu? Perasaan kita, hati kita sejalan. Dia pun hidang macam ikhlas tak ikhlas saja, muka masam. Dia tahulah baru kan dengan suami, tapi jangan masam kan, manis-manis kan, tamu datang kan, nak suruh duduk pun adulah macam tak ikhlas saja. Kita pun okeylah, dah minumlah, baliklah kan. Tapi setengah tempat 3 jam 4 jam sembang tu tak nak balik. Jomlah balik, nantilah bang. Kenapa? Hati sudah jatuh rasa kasih dan sayang. Berapa ramai kita tahan duduk lama di rumah Allah. Kadang-kadang kuliah sejam pun, ya Allah, saja angkat jam depan ustaz tak tu. Macam ustaz tak ada jam, ustaz ada jam lah. Aja, apa? Tengok jam. Allah, apa ni sebab hati belum jatuh rasa kasih sayang pada rumah Allah. Kita dah mesra dengan Tuhan. Ini tuan-tuan, kami tak ada benda, kami tak ada benda. Kami tak ada apa? Tuan rumah ni kan? Tuan-tuan, orang yang sudah jatuh hati, dia pergi juga, nak pergi juga kan? Nak pergi juga rumah Allah kan? Kalau duduk tak mau sekejap, tak lama juga. Kalau tak pergi berasa rimas, rasa rindu sangat kan? Gitu. Sebab ada rasa kasih sayang. Itu namanya taqarrub, qaribun ila Allah, dekat dengan Allah. Mengaku dekat dengan Allah tapi tak pernah pergi rumah Allah, bohong. Kau kenal tak si fulan? Kenal. Betul kenal, kawan baik, satu taman kami. Pernah pergi rumah dia? Tak pernah. Bohong. Bukan kawan baik kan, dia tak pergi rumah, ya dah. Pergilah rumah kalau betul kawan baik. Begitu kan. Jadi ini langkah pertama kita. Duduk di sini, kita nak mesra untuk rumah. Kenal kita, kita kenal dia. Besok bila bertemu, lain saudara. Kita hijrah ke sana, kita jumpa Allah dalam 2 bentuk. Pertama, kita kenal dia, dia kenal kita. Kedua, kita kenal dia, tak kenal kita. Atau kita tak kenal dia, dia pun berpaling dari kita. Saudara, kita jumpa orang kita kenal, lain tau. Yang kita kenal kan, yang kita sayang dari dulu. Jauh lagi, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Masih jauh dah nak peluk dah. Jauh lagi, kau nak peluk apa? Jauh lagi, tapi angkat tangan nak peluk dah. Jumpa orang yang tak kenal, Assalamualaikum, salam. Tak salam pun. Dia ni SB ke apa? Ini apa kan? Kita ada rasa was-was. Kita nak bertemu Allah dalam keadaan ridha dan diridai. Tapi kalau tak pernah pergi rumah Allah, nak ada Allah. Kemudian disinilah berhimpunnya para malaikat, para salihin, para baik. Saudara, hijrah. Ustaz, kami nak buat baik macam mana Ustaz? Budak bigo tanya saya. Saya nak buat baik Ustaz, saya nak buat baik. Baik, tengok yang baik, dengar yang baik, insya-Allah jadi baik. Sebab kita terbina daripada apa yang kita lakukan. Kita pergi tempat tak baik, tak baik. Kita makan yang tak baik, kita jadi tak baik. Kita bercakap pun yang tak baik, mencabut maki pun kotor bahasanya, jadi tak baik. Kita tengok benda tak baik. Saya kata dalam bigo ni, dia kata, Ustaz dah seorang Ustaz pertama kami jumpa dalam bigo, dia kata. Itu dia, Ustaz bigo tu tak jumpa dah. Tapi tuan-tuan hati ya, kalau masuk bigo ni hati-hati. Saya warning awal-awal ya, hati-hati sebab tak payahlah Ustaz, tak buat tengok Quran habis terbang semua.
takut. Bahaya masuk ibu ni. Tapi kalau niat kita baik, insya-Allah apa yang kita lakukan kebaikan. Jadi bermula dengan ke masjid, mencari tahu Allah, nak mengenal Allah, nak dekat dengan Allah. Ya Allah, satu hari aku akan kembali kepadamu. Sambutlah aku ya Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kita nak dipanggil Allah dengan panggilan itu. Wahai jiwa yang tenang, mari kembali kepada Tuhan dalam keadaan redha dan diridai. Masuklah golongan hamba-Ku dan masuklah dalam syurga. Wallahu a'lam. Masya-Allah, masya-Allah. Jazakallah khairan katsira Ustaz, al-fadhil Ustaz. Alhamdulillah, bersungguh ya, beruntung sungguh kita malam ini kerana kita sama-sama dapat berada di rumah Allah Subhanahu wa taala ya, tempat yang menjadikan kita semakin hampir kepada Allah. Hingga kan ditanya kepada seorang ulama ya, dikatakan bagaimana kita nak tahu hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ataupun bagaimana hubungan Allah dengan kita. Lalu orang alim ini telah berkata ya, kalau kamu nak tahu bagaimana hubungan Allah dengan kamu, maka tengoklah kamu dengan rumah Allah. Bagaimana hubungan kamu dengan rumah Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana kekerapan kamu kepada rumah Allah? Bagaimana kecintaan kamu kepada rumah Allah? Begitulah kasih sayang Allah kepada kamu. Dan begitulah juga yang kedua, kalau kita nak muhasabah diri kita sama ada kita hampir dengan Allah ataupun tidak, tengoklah diri kita dengan kalam Allah. Bagaimana hubungan kita dengan Al-Quran? Kalau kita tiap-tiap hari baca Al-Quran, kita rapat dengan Al-Quran, begitulah Allah sayang pada kita. Tetapi kalau kita jauh daripada Al-Quran, maka kita boleh bayangkan ya, bahawa begitulah keadaannya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagai penutup, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita nak dengar sepadan dua kata, barangkali 2-3 minit daripada Al-Fadhil Ustaz, nasihat untuk kita semua. Dan nanti lepas ni pun Ustaz juga sedikit nasihat untuk kita semua yang beruntung malam ni berada di tempat yang sinonim dengan hijrah, untuk kita datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Minta maaf tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, tadi cuba tengok skrin tapi tak berapa nampak macam banyak kuliah. Banyak kuliah datang rumah Allah Subhanahu wa taala. Kalau boleh lebih ramai daripada malam ni, ataupun macam ni ramai tiap-tiap malam insya-Allah. Jadi saya jumpa Al-Fadhil Ustaz berikan sepatah dua. Bismillahirrahmanirrahim. Syukur Ustaz Hafiz. Hadirin yang dirahmati Allah, guru saya Ustaz Rami. Saya teringat guru saya sebut, Syekh Faruddin, dia sebut begini. Kadang-kadang orang mengatakan, saya tak dapat nak pergi ke surau masjid sebab exhausted, sebab sibuk. Beliau sebut, ya, itu zahir dan begitu. Tapi jangan sampai surau masjid itu tak mahu tengok muka kita. Ada orang kata, saya tak sempat lagi nak jumpa dengan wali Allah ataupun orang salih duduk di dalam kawasan kita ini juga, sebab kadang-kadang disibukkan dengan urusan. Ya, itu bahaya. Tapi batinnya, jangan-jangan orang salih itu, wali Allah itu tak mahu dulu tengok muka kita. Kadang-kadang kita, mohon maaf saja ya berbicara untuk umum, kadang-kadang kita boleh pergi jauh ke luar negeri, banyak tempat, tapi belum lagi pergi ke Makkah dengan Madinah. Nah, memang zahirnya kita begitu, tapi tempat lain boleh pergi. Takut-takut Makkah dan Madinah belum sudi tengok muka kita. Yang paling kita takut apa? Kadang-kadang orang sibuk pergi tempat lain, tapi belum lagi sempat pergi menziarahi Rasulullah SAW dekat Madinah. Kadang-kadang kalau buat umrah pun, mohon maaf ya, bukan kita siapa-siapa lah. Kadang-kadang pergi Makkah sahaja, memang di situ dah orang buat umrah, tapi ziarahnya dekat Rasulullah kan? Ambil yang umrah saja, tapi tidak ke Madinah atas alasan macam-macam. Ya,
mungkin sibuk dan sebagainya, tapi takut-takut Nabi belum sudi lagi lihat kita. Kerana dengan dosa Ustaz guru kita Saudara Amin sebut tadi tentang masjid itu sangat-sangat memberi bekas pada diri kita. Maka mudah-mudahan saya dan kita semua yang mendengar ini untuk rajin-rajinlah datang ke Masjid Surau ini, apapun kesibukan kita, supaya jangan kita takut-takut tadi itu. Masjid belum mau tengok muka kita. Dan di sinilah Masya Allah banyak yang sangat rahmat, banyak sangat. Sebab saya teringat satu lagi, ada seorang syekh daripada Yaman, Syekh Aun Al-Ma'bud. Dia sebut begini, dia kata kalau kita masuk masjid ini, Allahumma ftahli, doa kita nak, Allahumma ftahli abwab rahmatik, ya Allah bukakan padaku abwab, pintu-pintu rahmat. Beliau berbicara waktu itu dekat Subang Jaya, Masjid Al-Falah. Beliau katakan bahasa mudah untuk zaman sekarang kan, betul kan? Rahmat ni dia macam bar yang ada pada wifi. Kalau wifi itu ini bar tadi tu di masjid, seawal masuk masjid sudah abwab, pintu tu sudah penuh bar dia. Itu baru pintu. Pintu kan orang masuk dan keluar. Belum lagi di kawasan ini, belum lagi kawasan saf keluar, saf kat sini. Jangan-jangan tempat kita berpijak itu ada orang saleh dulu solat kat situ. Ada orang yang bersih hati bening jiwanya solat kat situ. Ada orang minam asfiya, orang-orang yang bersih hatinya solat dekat situ, jangan-jangan. Jadi di situlah Masya Allah tabarakallah. Satu kisah untuk kita sama-sama ingat. Saya tak ingat guru saya di Kuching, Al-Habib Al-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Attas. Beliau cerita seorang wali Allah di Yaman, alim, berfiqah mazhab Syafi'i sangat luar biasa. Sebab itu beliau dipanggil Al-Habib Hasan Ibn Salih Al-Bahar. Nama beliau asalnya Al-Jufri, dia punya marga atau Al-Jufri, tapi dipanggil Al-Bahar sebab ilmu fiqah dalam mazhab Syafi'i sangat luar biasa, melaut Al-Bahar. Apa yang berlaku? Seorang rebus daging berjam-jam, tak empuk-empuk, tak lembut. Sejam, 2 jam, 3 jam begitu. Satu hari suntuk, daging tu tak lembut. Akhirnya susah hati jumpa dengan seorang alim di kampung tu. Orang alim tu tolong ingat, cuba ingat balik, flashback balik apa yang berlaku saya 2 hari. Yang saya ingat, saya pergi ke pasar beli daging begitu, disuruh isteri. Daging dah dibeli, kemudian nak balik kat rumah, saya dengar ada khabar yang mengatakan Al-Habib Hasan Ibn Salih Al-Bahar Al-Jufri wafat. Maka saya pun pergi ke rumah beliau dan tengok jenazah saya. Dan tengok jenazah sahaja. Itulah yang berlaku. Kata alim ni tadi, inilah sebabnya. Sebab Al-Habib Hasan Ibn Salih Al-Bahar, beliau pernah sebut perkataan, siapa yang lihat saya, dagingnya tidak dimakan api. Ini jangan difaham secara literal sahaja. Siapa yang tengok saya, dagingnya tidak dimakan oleh api. Sama juga pernah dahulu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani pernah mengatakan, siapa yang melihat madrasah saya akan diampunkan dosanya. Itu kalau kita lihat dari segi zahir, seolah-olah dia yang boleh mengampunkan orang, dia yang boleh menahan badan orang daripada dimakan oleh api. Tidak. Sebab itu kalam-kalam orang sufi jangan difaham begitu saja, maka dia tidak dimakan api. Ini disebut sebagai jumlah doaiyah khabariyah lafzan insyaiyah maknan. Ini doa, ini sebenarnya ayat ini berbentuk doa. Ya Allah, siapa yang lihat saya, mudah-mudahan dia termasuk di dalam hadis yang Nabi pernah sebutkan, man ra'ani aw ra'a man ra'ani ila yaumil qiyamah dakhala al-jannah. Siapa yang lihat saya, kata Nabi, dan lihat orang yang pernah melihat saya terus sampai hari kiamat, dakhala al-jannah, masuk syurga. Bila masuk syurga, taklah masuk neraka. Neraka itu kan api. Begitu. Jadi kata Syekh tadi, inilah barangkali sebab kenapa daging jamu tadi tak lembut-lembut. Sebab orang tadi melihat orang saleh. Hadiri, orang saleh seperti ini paling ramah ada dekat masjid. Sebab hati mereka mencari jalan yang disebut oleh guru kita tadi itu,
jalan kembali kepada Allah dengan nombor telefon tadi, dengan rumahnya tadi itu, supaya kita nanti kembali padanya, dikenal oleh Allah. Bila Allah sudah kenal, Allah pandang dengan rahmat, tidak ada lagi kebahagiaan selepas daripada itu. Mudah-mudahan saya daripada ramai-ramai datang ke masjid dan ke surau, niat kita ikhlas. Mudah-mudahan jangan kita tersilap jalan nanti kembali kepada Allah. Ada wabillahi taufiq. Baik, ringkasnya gini sajalah. Kita dah berkuliah, dah bercerita, dah berzikir. Siapa iklan sikitlah ya, sebagai kenang-kenangan pertemuan malam ini. Saya keluarkan buku Syarah Zikir Munajat. Buku kecil lah, tak macam Syekh Mahathir banyak tulis buku ya. Syarah Zikir Munajat mudah saja tentang fadilat zikir-zikir, kafiatnya semua ya. Dan dalam buku itu ada kita hadiahkan CD alunan zikir munajat, boleh pakai di luar sana insya-Allah. Dan juga ada saya sampaikan salam daripada sahabat-sahabat kita di Mahatahfiz An-Naim Kuala Ketil di Kedah. Ya, mereka titipkan kopi Hatul Sodat keluaran mereka. Kita tolong bawa dan keluar bantu mereka lah. Di sana ada 250 pelajar, tapi ada 30% tak bayar iuran, free of charge. Anak yatim, anak miskin dan mu'allaf, ini memang free of charge, lebih kurang 70 orang. Jadi ini kita tampung dengan aktiviti ekonomi. Maka ada 2 jenis kopi diorang hantar. Di Habatus Sauda itu boleh diminum oleh semua lelaki, perempuan, kecil. Ini laki-laki, kita bukan suami, jangan minum, bahaya ya. Yang suami saja. Kalau bekas suami jangan minum. Hanya yang suruh. Dan itu pun jangan minum tiap hari, nanti pening kepala. Minum bila perlu saja. Untuk jihad fisabilillah, dapat pahala. Dapat pahala? Hijrah. Insya-Allah. Ya. Juga anak saya seorang peguam di luar sana, dia ada buka kaunter untuk wasiat. Wasiat ini satu hal yang diabaikan oleh orang Islam. Malah setengah tu kalau kita kata wasiatlah. Kau aku nak mati dia kata. Sebenarnya itu sunnah. Nabi suruh kita berwasiat. Saudara tahu tidak? Lebih 6 bilion ringgit wang orang Islam abandon, terbiar tanpa diurus sebab tak ada wasiat. Ada orang ambil insurans, dia mati tak ada siapa tahu dia ambil insurans. Ada simpanan, tak tahu siapa tahu dia ambil simpanan. So siapa ada KWSP, siapa ada insurans, siapa ada itu macam-macam niaga ke apa saja, anda perlu dapat nasihat daripada anak saya di luar sana, Anil Farhan. Ini seorang peguam syar'i dan dia bantu dari segi aspek wasiat ini ya, supaya kita ya tidak mengabaikan satu aspek yang penting ini. 6 bilion ringgit wang orang Islam terbiar sebab tak tahu ya. Dia pun ambil insurans diam-diam, takut nanti kalau anaknya tahu, anaknya racun dia. Bininya pun tak tahu, takut kalau bini tahu nanti bini. Jadi ini hal-hal yang neglected. Saudara dapatkan info daripada anak saya di luar sana, ada risalahnya, dan mungkin kita boleh atur untuk step ke depan ini apa langkah kita sebelum kita hijrah ke alam barzakh insya-Allah. Ya, saya doakan semua istiqamah dalam ibadat hingga ke akhir hayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berkatilah majlis kami malam ini. Berkatilah semua yang hadir dalam majlis ini ya Allah. Berkatilah setiap kalimah yang kami lafazkan. Berkatilah setiap kalimah yang kami dengar. Ya Allah, luruskan hati kami untuk mencapai ridha-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami, tunaikan hajat kami, mudahkan urusan kami. Adapun hajat kami ya Allah Ta'ala tambahkan keselamatan hidup dunia dan akhirat. Selamatkan kami, keluarga kami, harta benda kami dari musibah dunia dan akhirat. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khairan katsira Al-Fadhil Ustaz Dr. Badrul Amin dan Al-Fadhil Ustaz Muhadir Jul. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, nampaknya semua lengkap ya, dengan zikir munajat, dengan doa daripada Ustaz, dengan nasihat-nasihat yang begitu berharga sekali. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya ubah hidup kita ke arah kebaikan, insya-Allah, supaya kita sentiasa dipandu oleh Allah, supaya kita sentiasa mendapat taufik dan hidayah daripada Allah.